inilah suasana popping. Alhamdulillah, sahabat kita kena lagi. Ya, kita dah beli lorong tu ni. Kedepan, rapat di railing, rapat di railing, sekarang tu dah rapat di railing. Kaki pijak atas, atas tu, okey. Weh, kena badan, asyik baik. Weh, balik lah, weh. Sedang dirakam oleh kamera KKM Sihan, lensa kita di Tukun Perak. Hai, dia tengah baik juga weh, Hero. Ni, apa ambula weh? Weh, banyak tu. Reverse it. Nampak ai. Cuba keluar. Cuma tahan ni awak ni. Hero. Nampaknya sahabat kita yang buat baju pink tadi. Ini, di belakang nak apa? Pusing dulu, kanan. Kanan, weh, turun. Nak ambil kan tu.
Udih tu kembang lah tu. Bawa punya kawan. Kita kawan-kawan ni kena tolong. Tengok kawan kena. Udah senang. Ya, mainlah. Ikan.